Sebagai pengurusi ASEAN, Malaysia menghidupkan semula pelaksanaan RCEP bagi memanfaatkan peluang perdagangan serantau dan mengukuhkan kedudukan negara sebagai kuasa dagang utama. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, langkah itu sebahagian daripada usaha meningkatkan integrasi ekonomi serantau menerusi peranan aktif dalam ASEAN dan APEC. Dewan Rakyat meluluskan rang undang-undang perbekalan 2026 di peringkat dasar selepas dibahaskan sejak 13 Oktober lepas. Dibetangkan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang juga Menteri Kewangan, ia diluluskan dengan 120 ahli parlimen bersetuju, 67 tidak bersetuju dan 35 tidak hadir. Malaysia mencatat kemajuan memerasangkan dalam pelaksanaan matlamat pembangunan mampan dengan unjuran pencapaian 49% menjelang 2030, jauh mengatasi perata global 18%. Pencapaian itu dimaklumkan dalam mesyuarat Majlis SDG Negara Tahun 2025 di Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim pada 5 November lepas. Sistem maklumat pergigian diperluas bagi meningkatkan kecekapan serta keseragaman perkhidmatan pergigian di seluruh negara. Menurut Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad, setakat ini 71 klinik pergigian telah menggunakan sistem berkenaan. Sasaran 956 klinik akan beroperasi secara digital sepenuhnya menjelang 2027. Presiden Amerika Syarikat Donald Trump memuji kecakapan Malaysia dalam aspek keselamatan serta pengurusan sidang kemuncak ASEAN ke-47 bulan lalu. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, Trump secara peribadi menyatakan kekagumannya dan meminta bertemu Ketua Polis Negara untuk menyatakan penghargaan itu. Pelabuhan Tanjung Pelepas berpotensi tersenarai dalam 10 pelabuhan kontena tersiap dunia dalam edisi akan datang Lloyd List. Menurut Menteri Pengangkutan Anthony Locke, keyakinan ini didorong keputusan Mass Line yang menjadikan PTP sebagai pelabuhan hak pemindahan utama mereka di Asia. Malaysia melakar sejarah gemilang apabila dipilih sebagai ahli lembaga eksekutif UNESCO bagi penggal 2025 hingga 2029. Menurut Menteri Pendidikan Fadila Siddiq, pemilihan itu diumumkan pada persidangan agung UNESCO ke-43 di Samarkand, Uzbekistan. Pemilihan Malaysia disifatkan sebagai pilihan dunia terhadap kepimpinan serta kesumbangan negara. Malaysia memperoleh 2,500 penempatan baharu bagi program TVET di China tahun hadapan. Menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, jumlah ini bertambah berbanding tahun lepas. Ini sekaligus juga menunjukkan kadar kebolehpasaran graduan TVET yang menjalani latihan di China amat baik dan mencapai 100%. Pameran halal antarabangsa Malaysia di Shanghai sempena Expo Import Antarabangsa China mencatatkan jumlah jualan 1.24 bilion ringgit hanya dalam tempoh 2 hari penganjurannya Timbalan Perdana Menteri Datuk Si Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, sasaran ekspor adalah untuk mencapai nilai jualan mencecah sekurang-kurangnya 3 bilion ringgit. Malaysia kekal sebagai negara bebas dan berdaulat dalam menjamin hubungan antarabangsa tanpa tunduk kepada mana-mana kuasa besar. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, pendirian itu membolehkan negara mengekalkan hubungan dagang dan pelaburan dengan semua negara. Ini termasuk Amerika Syarikat, China, Brazil dan Afrika Selatan demi kepentingan ekonomi serta kesejahteraan rakyat. Jajaran baru LRT Pulau Pinang dilanjutkan hingga ke seberang perai bagi memastikan pembangunan negeri itu seimbang dan dinikmati semua lapisan rakyat tanpa mengira kaum. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim membuat keputusan itu selepas meneliti cadangan asal yang hanya melibatkan kawasan di pulau tanpa laluan ke tanah besar. Sabah terus menjadi hub pelaburan baru negara apabila mencatat nilai pelaburan diluluskan jumlah 11.37 bilion ringgit dalam pelbagai sektor ekonomi dari Januari hingga Jun 2025. Menurut Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz, pelaburan meliputi sektor perkilangan, perkhidmatan dan sektor utama dengan lebih 7,800 peluang pekerjaan diwujudkan sejak 2022. Pengukuhan peranan bapa dalam pembinaan keluarga sejahtera menerusi pakej Kasih Madani 2.0 yang dilancarkan pada Ahad. Menurut Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Seri Nasi Syukri, modul kebapaan itu menekankan kepentingan tanggungjawab dan kepimpinan bapa. Ini bagi mumpuk kesedaran sejahteraan rumah tangga tidak hanya terletak pada bahu ibu semata-mata.